Kembali lagi dalam Santai Hari TV. Yes. Saya Chena. Saya Ii. Saya Izzat. Hey, finally dia balik. Finally. Hari ini saya nak all out sebab last week saya positif. Chena nak tukar. Kita nak buat reaction. Kalau nak tahu apa, jom kita tengok. Korang saya jauh-jauh. Tak, tak boleh. Tak. Please, tak. Dia bawa kita slow je, bro. Kenapa? Jangan langgar. Jangan langgar. Oh, tak langgar. Relax. Okey. Oh, masih tu. Zoom in. Tu lain kali. Jangan main-main berhenti dekat tu tengah jalan. Ini dashcam ke? Apa yang langgar? Ini mana dashcam boleh zoom in? Luda tu. Luda? Tengok. Tolonglah jangan luda. Mana terata. Apa yang crash ni? Ya, macam tu. Ya, ya, takutkan. Wow, pak, macam tu tau. Kenapa dia masuk ke tepi? Kenapa boleh U-turn dekat double drive? Ya Allah, inilah masalahnya. U-turn dekat double drive, siapa saya tahu? Kat mana ni? Mana boleh U-turn dekat situ? Fast and furious. Otai-otai ni. Oh, dia nak elak. Kalau highway ke jangan bawa slow. Kalau bukit tak layan. Tak, bisa bawa 80 macam tu. Ya Allah, janganlah brek. Dia cuba elak daripada kereta Myvi tu. Oh, ni yang tu. Myvi kan? Myvi is the legendary car in Malaysia. No, Myvi lagi. Aduh. Hey. Yang kau pergi masuk jalan berlawanan tu kenapa kau? Dia explain langgar. KL ke ni? Oh ni kereta Taman Sara kan? Tengok. Dia mabuk ke weh? Dia mabuk ke? I pernah macam ni juga. Jalan ni juga. Weh, sumpah dah. You macam tu? Macam ni. And then you. Kenapa dia buat macam tu? I tak tahu lah, tapi masa hujan lah. Hujan. Wow. My V, guys. Tak boleh lah. A few moments later. My V lagi. I'm proud to be a My V driver, guys. Okay. My V, let's go. Dia dah lah accident dekat sebelah towing. Ada polis lagi. Habis towing tu nak buat apa dah? Ada dua kereta accident. Potong kat double line. Kau tak faham bahasa ke? Siapa yang ajar kau potong kat double line ni? Tiang, dia langgar tiang. Tiang jatuh kat dia. Ya ke? Adik Myvi nak buat macam mana? Motor itu salah. Apa cerita kau bawa kereta reverse belakang? Tak. Ini dia video reverse. Yes. Emosi terus. Ini mesti kat taman Taiping je ni. Tak, yang orang tu duduk tengah tepi jalan ni apa? Dia ada yang jalan yang walk punya tu kan. Dah sudah. Kenapa dia nak buat apa dia tu? Dia nak gaduh. Pasu buat jam. Aduh, kereta je besar. Otak isi. Gaduh-gaduh di jalan. Tak bagi signal kat roundabout. Benda tu benda biasa. Dia tak bagi signal tak apa. Dia masuk ke tepi tu kenapa? Wah! Terkejut aku. Sound effect ni kuat gila. Zaman Sarah, bro. Juga. Dia tengah break. Nak elak masuk lubang tu. Dia break dia yang jatuh. Kalau jatuh kat lubang tu memang best. Janganlah.
Okay, dah habis guys. Sengsara aku tengok mandala ni. Producer lain kali boleh tak kita tengok apa-apa mungkin Korea Oppa ke? Sesuatu yang you know menyegarkan hati. Ni macam mana kita orang nak bawa kereta balik lagi producer? Okay, kesimpulan ni korang kena berkhidmat di jalan raya. Janganlah bawa kereta tu suka hati masa tak ada lesen guys. Tak signal entah ke mana, pergi pusing kat double line. Berapa kali repeat? So yang bawa motor pun elok lah kalau boleh. Janganlah buat punca kemalangan, punca jam. Ya duk, kadang-kadang kita hati-hati. Tiba-tiba orang lain tak berhati-hati, so kita pun kena. So kalau korang, alangkah baiknya kalau kita sama-sama berhati-hati di jalan raya. Ya, Gi? Yang bawa Maggie? Ya, faham. Hey, producer yang bawa adik kepada Maggie. Masih berbangga mencari pemantu Maggie. Okay guys, that's all from us. Kalau korang nak lagi tengok video daripada kita orang, jangan lupa untuk komen dan follow kita punya IG Hair TV. Subscribe YouTube. TikTok sekali. Yes, komen banyak-banyak guys. Bye.